Bab 5 Persekutuan Tanah Melayu 1948. 5.1 Latar belakang penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Untuk pengetahuan semua, Persekutuan Tanah Melayu ditubuhkan untuk menggantikan Malayan Union 1946. Jawatan Kuasa Kerja dibentuk untuk merangka perjanjian Persekutuan Tanah Melayu ini. Selain itu, terdapat golongan yang mencadangkan perlembagaan alternatif yang dinamakan sebagai Perlembagaan Rakyat. Jawatan Kuasa Kerja ditubuhkan pada 25 Julai 1946 yang bermatlamat untuk membincangkan asas perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948. Jawatan Kuasa Kerja ini terdiri daripada Wakil Raja-Raja Melayu, Wakil UMNO, dan Pegawai Kanan British. Ahli Jawatan Kuasa Kerja ini terdiri daripada Wakil Kerajaan British, Wakil UMNO, dan Wakil Raja-Raja Melayu. Kerajaan British diwakili oleh E.T. Newbold, iaitu Ketua Setiausaha Malayan Union, K.K. O'Connor, iaitu Peguam Negara Malayan Union, W.D. Godsell, iaitu Setiausaha Kewangan, Dr. W. Linhan, iaitu MCS, A. Williams, iaitu MCS, dan D.C. Watterson, iaitu Setiausaha. UMNO pula diwakili oleh Datuk On Jaafar, Datuk Abdul Rahman Muhammad Yassin dan Haji Megat Yunus. Raja-Raja Melayu diwakili oleh Raja Kamarul Zaman Dajangga Mansur, iaitu Raja Kecil Tengah Perak, Datuk Hamzah Abdullah, iaitu Orang Kaya Menteri Besar Selangor, Haji Muhammad Syarif Osman, iaitu Setiausaha Kerajaan Kedah, dan Datuk Nik Ahmad Kamil Mahmud, iaitu Datuk Seri Setia Raja Kelantan. Jawatan Kuasa Kerja mula bergiat pada awal bulan Ogos 1946 sehingga pertengahan bulan November 1946. Jawatan Kuasa ini menyediakan cadangan seperti menyatukan semua negeri Melayu dalam satu pentadbiran dan dua buah negeri-negeri selat. Selain itu, memulihkan kedudukan dan kedaulatan Raja-Raja Melayu. Seterusnya, mereka juga mencadangkan untuk menjaga kedudukan istimewa orang Melayu dan kepentingan sekaum lain. Di samping itu, Jawatan Kuasa Kerja ini juga bercadang untuk menubuhkan Dewan Perundangan Negeri bagi setiap negeri. Dan akhir sekali, mereka juga mengenakan syarat kewarganegaraan yang ketat. Namun, golongan nasionalis Melayu radikal membidas kerajaan British kerana menjalankan perundingan secara tertutup dengan UMNO. Pihak British menepikan PKMM daripada Jawatan Kuasa Kerja dan menyebabkan golongan ini bergabung membentuk Pusat Tenaga Rakyat, iaitu PUTERA, yang terdiri daripada beberapa pertubuhan Melayu seperti Parti Kebangsaan Melayu Malaya, PKMM, dipengerusikan oleh Dr. Burhanuddin Al-Helmi. Selain itu, Angkatan Pemuda Insaf, API, yang diterajui oleh Ahmad Bosmem sebagai presiden. Seterusnya, Gerakan Angkatan Muda, GERAM, yang diketuai oleh Aziz Ishak dan Abdul Samad Ismail. Seterusnya, Hizbul Muslimin diketuai oleh Abu Bakar Al-Bakir. Barisan Tani Malaya, yaitu BATAS, diketuai oleh Musa Ahmad, dan Angkatan Wanita Sedar, yaitu AWAS, diketuai oleh Syamsia Fakih. Selain itu, Gabungan Putera dan EMCJE, golongan bukan Melayu, menubuhkan All Malaya Council of Joint Action, yang dipengerusikan oleh Tan Cheng Lok. Golongan ini menganggap British tunduk kepada tuntutan UMNO. Mereka beranggapan penubuhan Jawatan Kuasa Kerja ini tidak demokratik. EMCJE kemudiannya bergabung dengan PUTERA,
AMCJA terdiri daripada Pan Malayan Federation of Trade Union, yaitu PMFTU. Setiausahanya ialah Chan Lo. Selain itu, Malayan Democratic Union, MDU, dipengerusikan oleh John Eber. Seterusnya, Malayan Indian Congress, iaitu MIC, diketuai oleh John Taibbi sebagai presiden. AMCJA menolak perjanjian persekutuan kerana jawatan kuasa kerja tidak mempunyai wakil bukan Melayu. Putera dan AMCJA menganggap perlembagaan persekutuan sebagai tidak demokratik, mengukuhkan British dan perkauman. Pada bulan Julai 1947, cadangan perlembagaan yang telah disemak oleh jawatan kuasa kerja diumumkan kepada awam. Gabungan Putera dan AMCJA menentang cadangan perlembagaan tersebut secara terbuka. Sumbangan nasionalis Melayu radikal ialah melaungkan perjuangan kemerdekaan sejak penghujung tahun 1930-an. Mereka mempunyai matlamat perjuangan, yaitu membebaskan tanah air daripada penjajahan, menyatukan seluruh tanah Melayu, dan enggan berkompromi dengan penjajah untuk mencapai kemerdekaan. Selain itu, mereka memperjuangkan hak semua kaum dalam sebuah negara dan memberikan penekanan kepada kebebasan hak bersuara, berhimpun, dan menerbitkan akbar. Contohnya, Ahmad Bosmem menerbitkan akbar suara rakyat sebagai wadah untuk membuka minda rakyat ke arah ide ingin bebas dan merdeka. Seterusnya, pahaman kebangsaan yang diperjuangkan berjaya diterima oleh sesetengah rakyat. PKMM berjaya menubuhkan cawangannya di seluruh negeri Perak, Hulu Langat Selangor, dan Temerloh Pahang. Jumlah kealian PKMM pada bulan Julai 1947 dianggarkan melebihi 53.000 orang, dan mereka juga memperjuangkan pembelaan terhadap ketidakadilan. Mereka berjuang berdasarkan prinsip dan falsafah. Malah, para pejuang ini bukan sekadar menjadi tokoh setempat, tetapi melangkaui jarak sempadan dan kenegerian sehingga digelar tokoh politik nasional. Putera dan AMCJA menentang rangka Perjanjian Persekutuan 1948. Gabungan ini tidak bersetuju dengan perwakilan jawatan kuasa kerja yang hanya diwakili oleh UMNO, Raja-Raja Melayu dan British. Mereka mencadangkan perlembagaan rakyat sebagai alternatif kepada Perjanjian Persekutuan 1948. Cadangan Putera meliputi aspek kedudukan bahasa Melayu, pertahanan dan hal ehwal luar negeri, syarat kewarganegaraan tanah Melayu, serta bendera dan lagu kebangsaan. Cadangan AMCJA pula meliputi aspek penyatuan tanah Melayu dengan Singapura, sebuah kerajaan pusat yang kuat, Raja-Raja Melayu sebagai raja berpelembagaan, dan kemajuan politik dan ekonomi orang Melayu. Akhirnya, pada akhir bulan Mac 1947, cadangan Putera dan AMCJA ini digabungkan untuk membentuk perlembagaan rakyat. Pada bulan Julai 1947, Putera dan AMCJA mengadakan pertemuan untuk mengemukakan draft perlembagaan rakyat. Antara kandungan perlembagaan rakyat ialah tanah Melayu disatukan dengan Singapura. Selain itu, penubuhan sebuah Dewan Perundangan Pusat dan majelis-majelis negeri yang dipilih bagi seluruh tanah Melayu. Di samping itu, kewarganegaraan yang sama bagi semua orang yang menganggap tanah Melayu sebagai tempat tinggal tetap dan sanggup mencurahkan kesetiaan tanpa berbelah bagi. Seterusnya, Raja-Raja Melayu sebagai raja berperlembagaan dan bertanggung jawab kepada rakyat dan menerima nasihat melalui majelis mesyuarat. Berikutnya, hal ehwal agama Islam dan adat istiadat Melayu diketuai sepenuhnya oleh orang Melayu melalui majelis khas. Seterusnya, perhatian khas hendaklah diberikan kepada kemajuan politik,
dan ekonomi orang Melayu. Bahasa Melayu hendaklah menjadi bahasa kebangsaan dan bahasa rasmi yang tunggal bagi tanah Melayu. Hal ehwal luar negeri dan pertahanan hendaklah menjadi tanggung jawab bersama Kerajaan Tanah Melayu dan Kerajaan British. Kewarganegaraan Melayu haruslah dinamakan Melayu, dan warna merah dan putih haruslah dimasukkan sebagai latar belakang bendera kebangsaan Tanah Melayu. British telah menolak perlembagaan rakyat dan menerima perjanjian persekutuan Tanah Melayu yang digubal oleh jawatan kuasa kerja. Putra dan EMCJE telah menganjurkan hartal pada 20 September 1947 yang bermaksud meminta semua peniaga menutup kedai sebagai tanda bantahan. Pada tarikh 20 Oktober 1947 merupakan tarikh yang dipilih untuk hari hartal semalaya. Menerusi sokongan Dewan Perniagaan Cina, hartal dilaksanakan di bandar utama di Tanah Melayu.